Tahukah anda terdapat pelbagai elemen bahaya pada mainan kanak-kanak seperti jenis bertali, komponen tajam, bahagian-bahagian kecil dan kandungan bahan kimia? Bagaimana hendak menangani risiko ini? Mudah saja, belilah mainan yang sesuai dengan umur anak anda dan dijamin selamat. Pilih mainan yang tertera label keselamatan MC. Jadilah ibu bapa yang bertanggungjawab. Andalah superhero mereka.